Perdana Menteri turut menekankan selain kesan sosioekonomi akibat pandemik COVID-19, negara-negara anggota PBB perlu terus waspada terhadap kemungkinan ancaman keganasan semasa dunia dalam tempoh tidak menentu ketika ini. Justru komunikasi telus, rangkaian kerja serta kerjasama risikan yang lebih baik di peringkat negara dan antarabangsa amat penting bagi memerangi keganasan dan radikalisme. This is a psychological war waged on the vulnerable, and we must win over hearts and minds to succeed. Effective communication strategies at all available channels must be prioritized to ensure that misinformation and disinformation is countered without infringing respective domestic laws. Tan Sri Muhyiddin turut menyentuh mengenai perbezaan dalam Majlis Keselamatan PBB yang telah menjadikan badan itu kerap kali tidak tegas dan tidak berkesan. Beliau berkata masyarakat sejagat perlu mengakui bahawa selepas lebih 7 dekad, keamanan dan keselamatan dunia tidak seharusnya terus ditentukan oleh hanya segelintir negara. Perdana Menteri menegaskan sudah tiba masanya komposisi Majlis Keselamatan lebih menggambarkan keanggotaan semasa PBB. 5 kerusi tetap yang mempunyai hak veto telah membuktikan organisasi tersebut memerlukan perubahan. Ini kerana sesebuah pakatan tidak mungkin berupaya mencapai matlamat sama jika ada satu pihak berpendapat ia lebih berhak membuat keputusan berbanding yang lain.